Vale. Lagi semua mati, drag ke Jan. Nak atas. Bos, drag ke Jan kat atas. Satu lagi, satu lagi. Bos, tarik Jan kat atas, Discord. Dia belah dah, baru. Belah. Tarik dia. A bomb has been planted. Tarik lah dia. Ya. Tarik mana? Atas lah bro. Oh, dah habis, dah tahu. Sikit lagi saya. Pandai saya dorang lalu kat atas. Mission accomplished. Mana yang lain? Oh, dah ada. Tak tahu, tak dengar. Babi ada di sini. Abang, saya respon. Kago dua, kago B dua. Masuk aja. Masuk tu. Spider tu. Bodoh. Oh, tu kago E, kago E. Dia wood, dia wood. Last low. Mission accomplished. Bagi nama. Dah ambil betul cakap ini tu ada barang. Sofa nak masuk tu. Haa, masuk panci lah. Kau bila E. Kau boleh gas. Masuk tu. E dah masuk. Haa, B ada dua, E masuk. Lagu. Dia datang, datang. Lag. Dengan delay. Lag lah. Dia lagi lag. Wadah. Wadah lagi. Oh, close lah. Tolong le, alah. Baik lah, bang. Bodaku, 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 bodaku. Mission accomplished. Green, eh?
thì cũng được đó. Đây cho các thuyền rồi đi em. Chắc ốc rồi. Thuyền. Anh này đừng có chắc ốc. Ta đi đi chắc cả ghi lên. Rồi tu, tận tu. Giờ không coi đâu mà. Giờ không coi đâu mà. Giờ chắc cờ. Coi đi gửi anh ạ, đúng không? Mặc câu gì tầm. Mặc câu tầm nó mua tại đi, nó mua tố lung lắm. Nama ping lagi bagus dari aku. Pantang. Ha, apa Mission accomplished. Operation is a go. Twin, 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 twin. Ada yang twin, twin, twin. Ew, ew. Lala, top, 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 top. Laser tak boleh buat bincang macam tu. Tengok. Oh. Dah. Bodi aku, bodi aku, bodi aku. Tak bodi. Siapa? Siapa, siapa? Tak ada. Ya. Mission accomplished. Belakang kau mah. Kiri-kiri, belakang kau mah. Babi aku tembak ni, share. Boleh aku? Boleh, đi cái gì này tổ biết rồi. Aku siap, aku siap, aku siap. Budak aku, budak aku. Mana? Budak aku, budak aku, budak aku.